Sementara itu, keputusan denda RM1,000 yang dikenakan kepada Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi, Datuk Dr. Khairuddin Aman Razali adalah keputusan yang ditetapkan pihak berkuasa walaupun ia mendapat kritikan pelbagai pihak. Datuk Seri Adham Baba berkata keputusan itu dibuat setelah melihat kepada pelbagai sudut. Kita tengok pelbagai angle lah ya. Kalau dia yang penting ada aduan ataupun ada pihak berkuasa ataupun penguasa yang dapat mengesan mana-mana yang engkar terhadap pematuhan SOP. Seperti Tan Sri DG beritahu, dia ialah pihak yang berkuasa untuk mengeluarkan denda. Untuk compound, dia maksimum RM1,000, itu je. Kalau ada nak dakwa lain, tu terpulang. Itu dibawa ke peringkat lain. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas kritikan pelbagai pihak terhadap kadar denda yang dikenakan terhadap Muhammad Khairuddin. Muhammad Khairuddin dikompaun RM1,000 kerana gagal menjalani kuarantin 14 hari setelah pulang dari Turki 7 Julai lalu.